Tak apalah, biar dia di sana, jadi saya tak nampak dia. Macam Dewan di perlekeh. Bukan saya yang perlekeh, pokoknya bukan saya yang perlekeh. Siapa yang perlekeh? Siapa yang perlekeh? Janganlah tanya saya siapa yang perlekeh. Sudah pun saya beri arahan kemarin. Tadi sebenarnya, kalau alih-alih yang bermat di Parlimen Malaysia ini beretika, pandai malulah sikit. Begitu. Jadi tadi saya kata, okey, ini masyarakat kamu, saya juga pengurusi, terpulang kepada mereka. Tetapi dia duduk sana, saya tak nampak. Nah, apabila saya nampak, bermakna dia boleh partisipit dalam debate. Apabila saya tidak nampak, dia tidak boleh partisipit. Saya tidak tahu. Yang mengarah beliau untuk keluar adalah majlis, bukan saya. Gantung 6 bulan, bukan saya, kena usul dia boleh menteri. Jadi, terpulang kepada yang berhormat. Tidak hormat kepada majlis, itu adalah majlis mereka. Bukan saya.